Canadian food. So this is the cake. And we got some tea for you. Cantiknya. Nasib baik tak letak lilin. Tak letak lilin. Tak, nasib baik tak letak lilin. Tak, tak tahu kalau letak lilin. Ini tadi kek kita banyakkan. Ice power. Ice power? Ni baru namanya susunan bunga. Kalau hantar buku macam ni, okey. Okay. Jadi model je kan? Ya, kita nak bagi Dato' try je. Sorry. Right, yeah. Nantinya uncang dia. Ya. Yeah. Ini dulu. Teknik apa? Ada satu. Satu je dekat Malaysia. Tapi ni cantik. Habis sampai dah rumah. Orang cuci pool aku tengah makan nasi. Allah, sian. Sonoknya makan nasi buah pokok. Suara duit dia. Kau nak tengok log apa? Aku kan boleh tengok orang makan nasi campur. Oh, nak habis dah. Apa nama ayam dar nasi kukui? Okay. Turun. Siapa suruh naik panjat atas tu? Miso turun. Hey! Miso bertuah. Hang turunlah ni kah? Turun.